birthday preparation going on. Aiyi camera aja ina. So mainan tu orang aku sedang ni hawa mui noi je. Or si camera ni macam macam mana? Thom jalan ni apa? Thom jalan. Aku thom jalan ni lang thom jalan itu. Si camera aja hamra. Macam macam mana? Tali dia. Ada yang pizza aja, yang pizza. Woo. बटर में हमने नुकसी है। बटर हाफ दिए। बटर ना दिए। चीज़ ला। चीज़ ने। ओ चीज़ में हमने नुकसी है। चेस बी, तुझे वो कैमरा था? ओए। चेस बी हमने तो बीबा, कोई इशारे से बिगी काका पिक ट्रूगी, सीना कहीं ना? ये हम तेरा क्या? ये निम्न सक्षम, ओ। ये इंजन चेन बीन तो क्यों नहीं? फ़ज़ारे कैमरा में एक सिंग विज़े नमस्कार कर दिया लोरे लोई फ़ज़ारे रंचिंग भी कर दियो लोई फ़ज़ारे चाहते विज़े फ़ज़ार बैंगे चाहते विज़े नम क्या या वाव बैकग्राउंड ब्लर को ओए को सिद्धि ये होगा नहीं जा कहीं नो सी लोए रहो सी जा Heidi, siapa luaran? Aina Heidi, kamu keluarga luaran betul ni. Aina, aina kita half betul ma, uhaulinnya terasa. Aduh, mana arwah ibu je, hijau le, aduh. Siapa luaran? Assembly luaran, kroda. Oh, assembly ni pam luaran ye, pizza lagi. Onda gini apa? Onda luaran macam tu ber. Kadino. Hai, macam tu ber. Papa ini kamera je, kok tak ungli ram ni kau jigna? Nami ba. Yeah. Nolai, mana nolai pun, nang kai kange, is nang kai kange nu itu ba, ha, kai kange ke nang ba, is papa ini masak je urut nolak pemalai nang kita, mana, ha, papa ini masak je urut nolai lah, ha, ni kau tunggu tunggu dulu sih ba, kan leh ba, kau masak kali ni nak, tunggu malai, yes, yes, nolai tu lah. Nak kutut, pada nampu tak curo. Tak curo, pada nampu tak curo. Aduh, aduh, mami kita pergi curi ada apa? Ada. Ada leh tu, ada tak curo. Dah katai. Mami tak pergi dia. Si nampu kita nampu. Ayah, mana? Tunggal ni. Tiada tu tiada lor. Ini mana? Asli di kau. Kau kat tengah ni, hei, kacau ni. Kacau mana? Aku, aku kamera ni, aku jadi kemain hold terus ada. Angang pom pom ni, nang aduh kayu kupai no. Angang lu tarik. Hey. Aku mi. Kamera, kamera ni, aku jadi. Kau nak kasih main ke pai di, pi di sini. Thank you. Hmm, how ra? Main tu ke? Hey, better half. You want to eat? Saya mau. Kami cintai ye dah ni, kami cintai. Kami cintai aja buat na. Ya, kami cintai mana? Hmm. Hmm, very nice. Pizza dah habis foto. Aku tuh bimena sandwich sampai ini apa? Kau tuh hawa. Hmm, pizza mesti tak berat leh, sih. Hmm. Nasi kimi yang dalam taro, kibu kini macam mi yang dah. Hakka si dogi pay ni yang aku ni apa yang anda? Mama ada kaki tiba kahing. Mama ada tu mau benda dek. Mama ni kuyeng no. Abi mama tu si kai no ba. Nangis si dah si dogi je. Si kai no ba si je. Si buka kai no ba. Kamera ni. Kai no ba si kai no ba si. Ha. Si macin pu mizina kai kai no ba. Angang masih dah, angang masih dah. Nanti masa tengah mengalir, bukan putar. Nanti sudah ini, nanti dia aku, abis mana apa saja. Kau jadi kau abis mana? Ini pasal tu dikaino. Ni ni ke sana betul nungai bra? Is, no ke sana ye? Nungai bra, nungai bra. Ha, orang ke sana sih kok? Ini tu dah lah, orang sana je, hello. Ha. Kau, bukan gue. Emak, bukan gue. Emak, kau jual lu,
मैं तो चलो ले जिंग तो अखो लंबी की उपन जमती हूँ आवा उपन जम नहीं बिना था ना चेरंग ने योमो पड़े टाइम में हम तो Mila, bro. Did he feel it yet? Karina, Adam, good, bro. Karina. Hi, Shijin. Happy birthday. Happy birthday to you. Surprise, pizza for you. Hello, pizza. This is Adi, no. Topic crew, happy. Yo, mah how the hell? How? Pull up, pull up, pull up. Aduh. Mau sih saya deh. Mana hari itu meh? Jago ya itu agak. Hektar sumang deh tanya luar ini tuh. Sih na, anci ni tuh buat banana cake. How bread? Oi. Mau sih pull up sah deh. How bread? Jadi pung pung sah cake sih. Very nice. Very nice. Wow. Jadi apa yang dia? Jadi dia apa yang dia kan? Pukul dia. Pukul dia. Jauh dia ba. Okay. Yen lah. Yen. Jauh. Pukul mana? Pukul mana? Ba. Jadi kan bisa juga. Siapa nak tahu kan? Abah. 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 Ni ada apa yang mahal? Ni cakap tengah kan ni. Aku kiri, kau tujuh. Tua dah. Siapa yang nak hudra pakai? Si jenah saya kau kiri ni dok kiri masih kupas aja. Oh iya. Apa ni? Hei, masih. Okay, bye bye, Shijit bye bye, Auntie bye bye, Bobo bye bye, Bobo bye bye, happy birthday, happy birthday. Hi, yum damu khale, we are back home. Hi, kita tu biar kita lakukan apa macam mama di sana tu orang yang, yeah. Post apa berapa pay max ya? Mai ni nama. Shijina last tu waktu ni, jadi mulai masih mahal breng aji. Sudah kater. Kakner silere, silere. Iter ni mana? Aiyi pizza apa? Minta semu se. Pizza mukbang siapa? Plate apa ke? Plate kapan tu yara? Kudna direct pay dam ni. Karino. Direct kat lada. Piro aje mana? Toro. Siapa? Ii. This is very nice. Mana mana. Mana is also nungsi. Kalau ada ngomel, ayah satu kiri. Mabuk payi dako, ikan nupi singsa. Mabuk payi dako. Aduh bersih kusah aje, ini kusah aje. Makar tak nyamain dah. Hmm. Kalau tu nak, mau. Main jauh. Ayah main di depan. Siapa? Yang tu. Ah. Mmm. Very nice. Can I put in your hand? Can I put in? Huh? So you just might enjoy like an ya. Lay the sea and then you bread chanting the neighbor. I went on a lay the whole one thing the neighbor. How's that now? I'm a Cairo. Mmm. He's a home to Cairo. He's a Cairo. Mmm. Mmm. Wow, wow. I'm not okay, Zaya. I'm not sure Zaya. Come in, come on. Wow, wow. Come on. Silly. She's the girl. She's the girl. I'll hit that tray. Cocktail. Yeah, yeah, yeah. I'll do that. Hey, I'll buy you a gare.
Very nice. My pack of Ama and a hum. My union sign. Man, then a sign and you. Oh, man, the piva. Okay. Very nice. How about? This was some hot. Hmm. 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 Si mga sabi rin yan. Jesus, kung doon mo mo. Hoy! Pati. May kundera ba? Ang muna yan. Ang muna kato. Ayan. Ayan. Mabalit ang doon yung bilin ko. Sila nyo ito dito. Ado ba'y tatawag ito kasi mga katanin ka rin dyan. Kaya kaya dyan. Wakaw lang mong hawa rin eh. Hawa rin. Jumpa lagi. Preparation tau di loy loy deh. Apa ini cheeseburger? Cheeseburger ni sorry pizza. Apa ini chicken pizza ni? Tapi jadi dalam saya chicken tu lagi tu. Apa tu lagi siapa? Sujit ki birthday ki. Oven dera. Siapa apa ini special oven ni? Amina takpi raga bem bem na season apa? Sujit loy kau cerai ma bawa tu ka? Kau ni sahaja prepare. Surprise nak tu sih jah. Sejuta so, surprise tu dengar tak? Very good. Surprise. I like surprises. Kau tu nak? Ha. Lalu gino.